Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini kita nak sambung kita punya kelas bab 3.3 sistem pencernaan manusia. Okey, first thing kita kena tahu apa yang dimaksudkan oleh pencernaan. Okey, perkataan asal dia cerna. Okey, contoh macam inilah. Sehari awak makan nasi, makan roti, kencok apa semua mungkin 1 kilo, tapi kalau 10 hari 10 kilo. Tapi badan kita tak naik pun 10 kilo. Kenapa tak naik 10 kilo? Sebab badan kita ambil benda dia nak aja daripada makanan tu. Ada vitamin, ada protein yang kita belajar, ada zat galian. So, dia ambil benda-benda tu. So, yang benda dia tak nak, dia buang. Ha, itu yang kita panggil pencernaan makanan. So, hari ini kita nak belajar proses-proses turutan pencernaan makanan. So, awak boleh cek balik awak punya buku teks, muka surat 60, 61. Sama macam buku teks yang cikgu tunjuk sekarang ni lah. Okey, so kita berkenalan dulu apa maksud pencernaan. Pencernaan makanan ialah proses penguraian makanan yang kompleks dan besar kepada yang lebih kecil, ringkas dan boleh larut supaya diserap ke dalam sel-sel badan. Okey, macam cikgu sebut tadi, awak makan roti sekeping burger, dalam tu ada macam-macam nutrisi kat dalam tu. So, bila masuk dalam badan kita akan leraikan dia, uraikan dia, dia ambil yang dia nak aja. Okey. Dia tak boleh nak burger seketui serap masuk dalam badan. Nak lekat kat mana? Kat paha ke? Kat lutut ke? Ha, so, dia pecahan yang dalam tu apa dia nak. So, dia ambil benda-benda kecil supaya mudah diserap. Okey. So, yang itu yang kita nak belajar hari ni. Okey. So, pencernaan ni ada dua jenis. Okey. Tengok sini. Satu fizikal, satu kimia. Fizikal ni apa? Fizikal ni yang kita boleh nampak senang. Okey. Fizikal ni. Proses pencernaan makanan yang dimakan kepada cebisan yang lebih kecil. Contohnya. Okey. Kita tengok kat sini. Fizikal ni dimakan ke cebisan lebih kecil. Contohnya macam kita gigit lah. So dalam mulut dengan bantuan gigi, lidah dan air liur. Okey. So kita boleh nampak benda tu berlaku. Okey. Yang ni pula. Kimia ni dia melibatkan asid. Melibatkan benda yang dalam badan yang kita tak nampak sangat. Okey, molekul-molekul dengan bantuan enzim. Okey, enzim ni, okey, nanti kita akan explain pasal benda ni. So, kita nak tengok fizikal ni yang senang. Ha, awak gigit, dah pecah. Tu dah terurai sikit lah. Ha, baru senang kita nak buat kerja. Pasal perut nak buat kerja senang lah. Kalau awak telan seketul, perut susah nak buat kerja. Okey, so ada dua jenis pencernaan, fizikal dengan kimia. So, kita tengok kat sini persamaan dan perbezaan. Okey, bahagian ni, ni awak suka benda-benda macam ni kan. Okey, kalau-kalau kuning ni, maksudnya persamaan. Yang ni, perbezaan. So, pencernaan fizikal okay, berlaku dalam mulut sahaja, tidak melibatkan enzim. So, kita gigit, tertelan. Okay. Apa akibat dia? So, makanan dah jadi kecil. So, berlaku di dalam saluran pencernaan. Saluran pencernaan ni kita akan cerita. The A to Z lagi. Okay. Pencernaan kimia ni pula, dia berlaku dalam perut. Okay. Bila ada asid, kadang-kadang kita tak makan, kita sakit perut, gastrik sebab apa? Sebab asid tu keluar. Tapi makanan tak ada. Ha, so, tidak malah kimia lah kita panggil benda tu. So, dia melibatkan enzim. Okey, enzim ni dia membantu untuk mencerna. Okey, so bahagian ni perbezaan dan persamaan. Apa beza pencernaan fizikal dan pencernaan kimia. Okey, yang ni sikit je, tak ada apa. Okey, kita pergi tajuk dia terus. Ha, ni yang ditunggu-tunggu. Okey, yang ni struktur pencernaan manusia. Okey, ni badan manusia. Okey, pencernaan ya. Dia melibatkan beberapa organ. Awak tengok kat sini. Okey, yang ni awak kena ingat. Start mulut, esophagus, perut, duodenum, usus kecil, usus besar, rectum and dubur. Okey, last sekali kita buang najis. So, kita ada 8 organ. Okey, yang terlibat. Start awak masuk makan sampai kita buang air besar. So, yang ni awak kena ingat, ikut peraturan dia lah. Tak boleh lepas mulut, terus pergi duodenum. Dia mesti ikut flow dia dulu lah. Kita makan kat sini. Lepas tu, ada enzim, air liur, masuk kat rengkung kita ni, sampai kat perut. Perut kat sini, bukan kat bawah ni. Kat ni usus. Lepas perut, sampai perut dia buat apa. Lepas tu, dia masuk usus kecil dulu. Dah tak boleh. Usus kecil dah proses, ada lebih, baru masuk usus besar. Dalam usus besar, dia buat apa pula. Sampai kita buang najis. So, kita makan 1 kilo, kita pergi buat keluar 700 gram. 300 gram badan kita absorb. Itu cerita dia. So, sekali lagi kita ada 8 step ni. So, awak kena ingat.
ikut flow dia, eh? Jangan nak skip. So 1 2 3. So macam mana cara nak ingat M E P D U U R B D. Okey, itu terserah kepada awak, eh. So sekali lagi cikgu nak bahagian ni mesti ingat dia punya roh flow dia. Okey, lepas tu kita nak explain satu-satu. Dekat mulut jadi apa? Dekat sini jadi apa? Okey, dekat sini jadi apa? Kalau tak jadi dia naik balik ke? Kenapa kadang-kadang kita sakit perut, kadang-kadang orang tak makan labat, makan terlebih pun dia sakit perut, dia tak cerna ke, dia terlebih cerna ke. Okey, kita akan bincang pasal benda tu. So, kita pergi muka surat seterusnya. Okey, awak tengok kat buku teks. Buku teks awak pun cantik dia buat. Dia gabung macam ni. Okey, cikgu pun nak gabung lah. Dekat sikit. Okey. So, kita tengok sama-sama. Awak boleh tengok video ni banyak kali, awak tengok balik dekat buku teks. Okay, so first thing, semua orang pun tahu. Okay, kita makan kat mulut. Apa fungsi kita makan? Kita kunyah. Okay, sebab tu kalau boleh bila makan tu, kunyah lama sikit lah. Jangan kunyah 2-3 kali terus telan. Nanti perut kena buat kerja keras sikit. Sebab masuk benda besar-besar kat sini. Kalau masuk benda kecil-kecil, perut senang buat kerja lah. So cepat sikit kita cerna. Okey, kadang-kadang ada orang sakit kanser, kanser perut sebab makanan kat dalam lain-lain ni besar-besar. So, tersimpan kat dalam ni. So, first thing, kunyah makanan betul-betul. Cepisan makanan dilembutkan oleh air liur. Okey, dekat air liur ni ada satu jenis enzim, kita panggil amilis. Dalam air liur, dia menguraikan kanji kepada maltosa. Apa dia benda ni? Kanji ni macam kita makan nasi. Maltosa ni, dia pecah kanji tu. So, dia jadi kecil sikit. Bila kecil sikit, kita panggil maltos. So, dia senang sikit nak cerna. Okey, itu first step. Okey, yang kedua esofagus. Esofagus ni dengan bahasa mudah dan macam kita punya engkong lah. Sini esofagus. Sini bahagian esofagus ni. Okey, esofagus ni dia buat apa? Makanan tadi kita makan, dia masuk esofagus ni. So, dia ada kita panggil satu proses peristalsis. Peristalsis ni, contoh macam awak tengok cacing bergerak tau. Dia kembang kecut, kembang kecut. So, kat sini dia kembang kecut, kembang kecut, kembang kecut. So, dia masuk ni. Menolak bolus untuk masuk ke dalam perut. Bolus ni, yang makanan kita panggil tadi lah. Makanan tadi tu, kita makan, dia dah jadi macam bulat-bulat separa pepejal tu. So, dia gerak peristalsis. Kembang kecut-kembang kecut kat sini berlaku. Okay, so satu, dua. So, step ketiga, perut. Apa perut ni buat? Dinding perut merembeskan protis dan asid hidroklorik. Ini kita kata sakit gastrik selalu ni. Asid hidroklorik. So, bila makanan sampai kat sini. Okey, kita ambil kalau biru. Okey, makanan sampai kat sini. So, dia keluarkan asid. Asid ni fungsi dia apa? So, mengaktifkan protis dan membunuh bakteria dalam makanan yang masuk ke dalam perut. Okey, kadang-kadang makanan kita tu separuh masak lah. Okey, so bila sampai kat sini. Asid tu akan matikan. So, orang yang gastrik tu, bila dia tak makan. Dia tak makan sampai masa kadang-kadang jus gastrik tu keluar. Asid hidroklorik tu keluar. So, kena dinding perut dia lah. Sebab tu dia sakit. Sebab tak ada kena makanan, kena dinding perut dia. Okay, sebab tu awak kena jaga makan, eh. Okay, so, itu kerja dia. Protis ni pula, dia mencernakan protein. Okay, protein tu, contohnya kita makan telur. Okay, itu protein. So, sampai kat sini. So, dia ada enzim protis. Enzim ni dia spesifik. Kalau untuk protein, dia pakai enzim protis. Kalau untuk tadi kanji, dia pakai amilis. Dia pandai. Dia tahu benda apa sampai, benda tu yang akan keluar. Okay, so dia akan proses sebab badan kita tak boleh nak serap protein. Dia bagi protein tu jadi kecil sikit. Pecah-pecah-pecah protein tu. So, baru badan kita boleh serap. So, jadi polipeptida. Makanan tu dah jadi separa cecair. Dia jadi macam bentuk paste. Kim. Tadi awak makan burger seketul. Keras. Sampai kat sini, dia dah jadi macam paste separa cecair. Sebab dah kena proses dengan protein. Dengan asid hidroklorik, dengan ni protis. Okey, ni baru perut. Okey, lepas tu keempat, duodenum. Okey, duodenum ni apa dia? Duodenum ni, okey, awak tengok nombor empat ni. Sini duodenum. Makanan memasuki bahagian pertama usus kecil. Baru nak masuk bahagian pertama usus kecil, itu duodenum. Hati menghasilkan jus hempedu dari simpan oleh pundi hempedu. Jus hempedu mengemulsi lemak menjadi titisan kecil dan menetrilkan asid dalam kim. Okey, kat sini ada hati kita kat sini. Hati ni, bukan jantung lah, hati-hatilah. Okey, hati ni dia pahit. Itu kita kata hempedu. So, dia akan neutralize balik asid tadi. Ni asid,
yang kat dalam perut, bila sampai kat sini, hati ni akan neutralize dia balik. So, dia bagi benda pahit, dia akan neutralize balik asid tadi. Okay, so dia ada pula lagi enzim dalam dia. So, enzim ni, apa fungsi-fungsi enzim ni? Nanti kita kena ingat lah. Mencernakan kanji, tadi saya sebut dah, protis mencernakan protein. Lepas tu dia ada lagi enzim lipis mencernakan lemak. So, lemak-lemak yang ada kat perut tadi sampai kat sini, ada satu enzim lagi keluar. So, dia akan cernakan lemak tu bagi jadi benda-benda kecil. So, badan kita dia boleh serap benda-benda kecil. Benda-benda besar dah susah nak serap lah. Salur darah kita semua kecil-kecil je. Okey, sikit lagi nak masuk. Okey, lepas tu baru masuk nombor 5. Usus kecil nampak ni. Usus kecil ni, usus kecil manusia ni sebenarnya ni sangat-sangat panjang. Kalau awak boleh straighten dia, boleh pergi sampai 5-6 meter. Bangunan 3-4 tingkat tu, kita punya perut tu. Boleh bayangkanlah dalam perut kita berapa panjang dia bergerak. Kita susun-susun cantik. Okey, dalam usus kecil ni, enzim tadi akan start buat kerja lah. So, dia akan tukar lagi. Yang tadi, maltose tadi yang ke atas tadi, dia masuk dalam tu kecil, dia pergi jadi lagi kecil. Jadi glukosa, ni yang paling last sekali. Protein tadi, dia jadi asid amino. Asid amino ni yang untuk buat kita punya muscle. Okey, daripada protein jadi polipeptida, dipeptida, jadi asid amino. Ni asid amino ni benda paling kecil sekali, baru badan serap. Glukosa ni pun paling kecil sekali, baru badan serap. Lipis tadi, lemak, dia dah tukar jadi asid lemak, jadi glycerol, baru badan serap. Okey, sampai kat perut baru badan serap. Tadi dia tukar bagi kecil, bagi kecil, bagi kecil, bagi kecil, baru dia absorb. Okey, last kali, belum last kali lah. Nombor 6. Usus besar ni benda yang dia tak boleh cerna. Okey, nampak tidak tercerna. Makan dah pecah, ada benda yang tak boleh pecah. Tak boleh pecah, dia hantar pergi usus besar. Okey, kat usus besar proses penyerapan semula air berlaku di dalam urat besar. So, air dia boleh serap lah. Tapi benda-benda lain dia tak boleh serap. Yang tak boleh serap, dia hantar jadi tinja. Tinja ni najis lah. Okey, baru masuk rectum. Lepas tu kita pun buang air besar. Okey, so dipendekkan cerita. Kalau dengar balik saya cerita pada nombor 1 tadi. So, proses dia sebenarnya sama je. Sampai kat sini kita pecah bagi jadi kecil. Sampai kat sini pun kita pecah. Sampai last sekali kita pecah jadi kecil. Yang paling kecil tu baru badan serap. Kat sini badan dah serap lah. Lepas tu yang mana dia tak boleh serap, dia hantar pergi usus besar, boleh serap air je, lepas dia buang. Okey, so apa awak kena buat? Awak kena ingat dia punya flow, awak kena ingat kat mulut buat apa, dekat esophagus buat apa, dekat perut buat apa. Okey, untuk nama-nama enzim ni pun, kat mana dia keluar, apa fungsi dia. Okey, tu tiga benda kena tahu. Satu, dia punya flow, daripada mulut sampai dubur. Lepas tu, setiap satu bahagian tu, apa kerja dia buat. Yang ketiga, setiap nama enzim ni, apa dia buat, fungsi dia, kat mana dia datang. Boleh? Boleh, senang dia. Kita baca je. Okey, kita tengok satu lagi. Okey, ini yang kita dah spesifik dah. Okey, so cikgu sebut tadi, dia ada tiga jenis enzim yang awak kena ingat. Enzim ni dia macam menolong lah. Amylase, protease and lipase. Okey, enzim dalam pencernaan. Okey. So, amylase ni fungsi dia untuk apa? Okey, dia tukar kanji jadi maltosa, dia berlaku kat mana? Dia membesarkan kelenjar ileo dan pankreas. Kat mulut pun berlaku, dekat pankreas pun berlaku. Okey, kedua maltase. Maltase ni berlaku kat mana? Maltase ni dia berlaku dekat usus kecil. Dia dah nak serap lah. Maltosa tadi, kanji pergi maltosa sampai situ je. Bila dia masuk perut, usus kecil ni, maltosa tukar jadi glukos. Ni baru badan serap. Protis, protis nama apa dekat? Protis dia proses protein jadi polipeptida. Poli ni maksud dia banyak. Protein dia pecah-pecah-pecah-pecah jadi polipeptida. Dia jadi kat perut. Tapi badan tak boleh serap lagi. Sampai polipeptida pergi sini, dia kena protis lagi sekali dekat pankreas pula. Dia jadi dipeptida. Daripada banyak poli jadi dua. Di ni dua. Okey, badan tak boleh serap lagi. Lagi sekali dia buat, protis ni dia keluar pula kat usus. Dipeptida, dia pecah jadi asid amino. Ni baru badan boleh serap. Okey, kalau badan nak serap lemak, kita nak juga lemak walaupun sikit. Okey, yang ini dia berlaku dekat pankreas dan usus kecil juga. So, badan kita lemak, dia ada nama dia lipis.
Okey, daripada kata lipid, so dia pecahkan lemak jadi asid lemak dan gliserol. So gliserol ni pada kita akan absorb sikit. Okey, so ini je awak punya pembelajaran untuk hari ni, berkenalan dengan fungsi-fungsi. So bahagian ni, okey, bahagian ni mesti ingat. Okey, dengan bahagian pencernaan yang 8 organ dan apa fungsi dia. So yang tu saja kita punya PDPR hari ni. So cikgu harap awak boleh faham, tak faham, tengok video ni lagi sekali, cuba baca lagi sekali. Okey, tak susah apa bahagian ni, tak ada apa-apa penggeraan pun. Okey, terima kasih.